KPM hmm. Aku baru menggalas jawatan sebagai menteri pendidikan. Bukan senang tugas aku. Aku perlu mencari apakah asasnya kepada dasar-dasar pendidikan negara supaya aku boleh merangka apa yang perlu aku lakukan untuk memantapkan lagi pendidikan negara. Tapi bagaimana mana ya? Untuk saya tahu dengan lebih lanjut. Assalamualaikum Datuk. Ya Azhar. Eh nampak gunsing noh Datuk ni? Hai gunsing Azhar. Hmm kenapa tu Datuk? Kamu tahulah saya dilantik jadi menteri pendidikan dalam keadaan negara kita sekarang ni. Hmm. Sangat mencabar Azhar. Betul-betul, Saya kena betul-betul faham uh, apa itu asas kepada dasar pendidikan negara. Baik, Datuk. Saya rasa tu apa kata kalau Datuk nak faham tentang asas, kita uh, balik ke zaman silam kita. Kita tengok bagaimana asas uh, pembelajaran atau pendidikan uh, pada waktu itu sehinggalah membentuk sampai ke hari ini, Tok. Ya, Zahar, Dulu waktu saya sekolah, saya juga belajar mm -hmm. tentang masa yang lepas itu. Mm -hmm. Apa yang cuba kamu sampaikan kepada saya ni? Ha, ini saya ada satu benda istimewa tu. Saya ada gegelung ajaib tu. Jom kita pergi sana tu. Gegelung ajaib ya? Ha, ke, eh? gegelung ajaib ni tu, kita berdiri atas ni kita lompat tu akan bawa kita ke zaman silam. Ke zaman silam? Ha, kamu so, jangan main-main dengan saya, Azhar. Ini betul tu. Saya nak bawa Datuk ni untuk kita kenal balik, untuk kita tengok balik asas pendidikan pada waktu itu. Mungkin boleh jadi idea ataupun cubaan idea untuk, Datuk tu? Nak. Jom. Boleh Azza? Okay. Mungkin kita boleh cuba. Okey, jom sila Datuk. Okay. Sekiranya satu, dua, tiga. Kita lompat tu eh. Satu, dua, tiga. Tiga. tempat yang saya cakap tu tu. Ah, dan ini tu, ah ini, ini saya rasa ini semua individu-individu penting dalam pendidikan pada tahun 1957 tu. Jadi kita, kita mm -hmm. di 1957 sekarang. Betul tu. ah, so mungkin kita nak uh, Datuk mungkin boleh tanya ataupun nak tanya uh, nak dapatkan uh, kita kata uh, pengesahan asas pendidikan uh, pada tahun ini tu uh, 1957 ni kita ada LJ Barnes, kita ada Abdul Razak, Tun Abdul Razak Hussein, kita ada Dr. William Fern, EEC Tracing kan pun ada dan juga EW Woodhead tu. Saya ada membaca dalam maklumat-maklumat uh, yang ada di pejabat kementerian. Nama-nama ya, ni -nama merupakan nama-nama yang sangat besar dalam pendidikan di negara kita. Betul, LJ Barnes contohnya memang telah memulakan laporan bands mm -hmm. dan menjadi asas kepada sistem persekolahan yang sedia ada. Mm -hmm. Adakah ini orang-orang penasihat? -orang Mungkin Tuan nak tanya sini. Kita boleh dengar sendiri. Tentang jadi, laporan LJ bans tu juga. Jadi ini adalah orang-orang yang sebenar tu. Betul. LJ bans, EEC Turai Singapore, ahli mm -hmm. pelajaran. Betul tu. Tuan Abdul Razak Hussein, menteri pelajaran ada, tu. Apa kata tu? Kalau kita dengar dengan LJ bans dulu. Boleh? Okey. Baik, LJ Bans boleh boleh ceritakan kepada saya tentang laporan Bans yang dihantar kepada AEC Tri Singam yang membentuk Ordinan Pelajaran 1952. Saya, Pengerusi Jawatan Kuasa Pelajaran Melayu, saya menekankan kepentingan sekolah rendah untuk membina satu rupa bangsa penduduk yang menganggap tanah Melayu sebagai tempat tinggal yang kekal dan tumpuan taat setia. Antara kandungan laporan saya ialah sekolah rendah menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Kan tu saya cakap tu. Betul orangnya tu. Maksudnya ketika ni dicadangkan bahasa Inggeris dan merupakan bahasa, bahasa pengantar di sekolah-sekolah yang ada. Betul tu. Hmm, tapi ada berapa banyak sekolah ketika itu? Kita ada masyarakat Melayu, mm -hmm. kita ada masyarakat Cina, mm -hmm. kita ada masyarakat India dan lain-lain. Yep. Saya ada terbaca uh, satu laporan yang lain yang dihantar selepas laporan Barnes. Kalau tak silap saya ada dua nama dekat situ. Ah mm -hmm. uh, Dr Wu Te Yao dan yep. William P Fern, kalau saya tak silap kita, tapi Dr. dalam laporan Fern tu dulu. dia tulis laporan Fern Wu. Ah. Jadi siapa Fern Wu ni? Mungkin kita boleh minta penjelasan Dr William. Dr William mungkin boleh perjelaskan Dr William P Fern. Ya, Here William. Di bawah Ordinance 195 1. Laporan dari saya dan Dr. Teow diterbitkan berikutan dengan bantahan daripada masyarakat Cina terhadap laporan Barnes dan mengkaji pendidikan Cina. Dia juga mencadangkan penambahbaikan untuk menjadikan sekolah Cina sebagai institusi yang memberikan faedah kepada penduduk tanah Melayu dan juga termasuklah sekolah Cina diteruskan secara berasingan di bawah sistem kebangsaan dan pendidikan sekolah Cina haruslah berorientasikan tanah Melayu ada juga dicadangkan bahawa sekolah vernacular iaitu sekolah Cina, sekolah Tamil dan sekolah Melayu dibenarkan beroperasi dan menggunakan tiga bahasa iaitu bahasa Melayu, bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa kebangsaan juga diadakan. Sekolah-sekolah aliran jenis kebangsaan, sekolah Inggeris dikekalkan. Sekolah-sekolah vocational telah dikembangkan untuk menampung keperluan tenaga pekerja mahir yang diperlukan untuk pembangunan negara persekutuan tanah Melayu Malaysia. Okay, baik terima kasih doktor william saya nampak uh, datuk apa yang berlaku pada zaman kita ni datuk sebenarnya bermula ataupun diasaskan oleh pada uh, zaman mereka lagi tu macam ada perkaitannya sebab mm -hmm. tadi ada menyebut sekolah uh, ke kebangsaan Cina mm -hmm. ada sebut sekolah kebangsaan India yep. uh, dan sekolah Tapi India. ada satu perkara waktu mm -hmm. saya bersekolah dulu azah yeah, saya memang tak tahu bahawa Uh, laporan Fen Wu tu adalah dibuat oleh dua orang. Hmm. Saya sangka Fen Wu tu nama seorang. Mm -hmm. Baru hari ini saya tahu rupa-rupanya ada dua, Dr. William P. Hmm. dan seorang lagi Dr. Wu Te Yau. Ah, so gabungan tu Datuk. Jadi ah. laporan Fen Wu. Betul Datuk? Baru Dato, saya faham. Sebelum kita teruskan Datuk, saya ingat saya nak pergi ambil air dulu untuk Datuk. nampak Datuk pun dahaga Datuk. Kita berhenti rehat seketika tu. Boleh. Kita jumpa kejap lagi. Boleh. Okey. Jangan ke mana-mana. thank mm -hmm. you KPM. Alhamdulillah rasa lega Datuk. So saya rasa banyak lagi kita nak bincangkan Datuk demi institusi pendidikan negara kita Datuk. Tadi kita dah dengar daripada LJ Banks dan juga Dr William Piven Pada hemat Datuk apa yang Datuk adakah ia mencambah idea untuk uh, menambah baik institusi pendidikan kita Datuk? Apa yang saya nampak ketika itu sekolah di asing-asingan. Mhm. Mm seony kita ada pendidikan inggris mm -hmm. menggunakan bahasa inggris yep. seperti yang dicadangkan oleh uh, LJ Barnes. yep so LJ Barnes mencadangkan sekolah uh, aliran inggris dengan mm -hmm. menggunakan bahasa inggris sebagai pengantar dan mm -hmm. uh, laporan yang mengatasi kepada uh, laporan Barnes tadi adalah mm -hmm. laporan Fun Wu mm -hmm. yang dibuat oleh dua orang yep. iaitu Dr WP Fun yep. dan Dr Wu Te Yao yep Uh, jadi, mereka juga mencadangkan untuk sekolah dengan aliran mereka sendiri mm -hmm. iaitu sekolah aliran Cina, mm -hmm. aliran India yeah. uh, dengan menggunakan bahasa ibunda mereka sebagai penghantar. Mm -hmm. uh, kalau kita tengok, ya lah, hari ini kita pun ada. Mm -hmm. Kita ada sekolah jenis kemasaan uh, Cina tapi Nampak berbeza sikit dekat situ sebab mm -hmm. hari ini dia dah bertukar kepada jenis kebangsaan dengan menggunakan bahasa kebangsaan sebagai pengantar. Ah. Tapi ya, saya berminat untuk tahu lebih lanjut lagi sebab Baik. yang saya tengok dalam fail yang ada hari ini di pejabat ya. saya. Mm -hmm. Aa, jadi untuk kita boleh tahu lebih lanjut lagi. Boleh tu. Saya rasa tapi, tadi tadi Datuk ada mention ada sebut yang mana LJ Jebans menghantar laporannya kepada EEC Turai Singam. Iya. Betul tu. Ya, yeah, ya. Yeah. mungkin uh, sebagai ahli pelajaran, kita lalang dah jumpa dengan mm -hmm. AAC Turai uh, Singa. Mungkin uh, Tuan AAC Turai Singa boleh ceritakan berkenaan dengan uh, sistem pendidikan ataupun berkenaan dengan laporan itu sendiri. Silakan. Baik, pada tahun 1992 Saya telah membuat satu rumusan Daripada laporan Barnes dan Fendu mm -hmm. Jadi kita pun membuat Ordinan Pelajaran 1992 Yang tujuan dia adalah untuk membentuk sistem pendidikan yang menggunakan Bahasa Rasmi Persekutuan mm -hmm. Semua murid dari pelbagai Bangsa disatukan di dalam satu Sistem berorientasikan Tanah Melayu Antara yang kita letakkan Di bawah Ordinan tersebut adalah Tanah Melayu ada dua jenis Sekolah rendah Iaitu sekolah yang menggunakan bahasa Melayu dan satu lagi sekolah yang menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Bahasa Cina dan bahasa Tamil diajar sebagai bahasa ketiga di sekolah rendah sekiranya ada lebih 15 orang murid dalam kumpulan yang sama. Mm -hmm. Sekolah menengah pula menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Baik. Itu sahaja. Terima kasih Tuan E.C. Trey Singam. Uh, itu apa yang uh, berdasarkan laporan daripada Fon Wu dan juga LJ Bans. Ha. Lah, <laughs> Yang ini bunyi dia masuk akal sikit. Mm -hmm. uh, agak menghampiri sistem yang kita amalkan hari ini. Yeah. Uh, kita ada dua jenis mm -hmm. sekolah kebangsaan untuk rendah. Mm -hmm. Kita ada sekolah kebangsaan dan kita ada sekolah uh, jenis kebangsaan. Mm -hmm. Tetapi bahasa pengantar mm -hmm. menggunakan bahasa kebangsaan. Ah. Uh, tapi dia ada sebut tentang sekolah menengah tadi. Ya. Yeah sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris. Kalau saya tak silap, a uh IGC -huh. uh, Tri-single ni merupakan ahli pelajaran uh, dalam sistem ahli yang diperkenalkan cadangan oleh oleh Datuk On. Ah uh, oleh Datuk On. Kalau tak silap saya ada melihat episod ni dalam Didik TV ketika itu. A uh -huh. uh, Datuk On mencadangkan uh, tentang sistem ahli ni ah uh, dan EEC Singgum ni sebagai ahli pelajaran dalam tu. Uh -huh. hmm, dan mencadangkan apa nama tadi a uh, EEC Trustingdale uh, ordinan apa? Ini uh, uh, ordinan yang telah pun Ya, ordinan uh, yang dia yang dia sebut tadi, Ordinan 1952 uh -huh. macam mana nama dia? Ordinan Pelajaran 1952. Ordinan, ordinan Pelajaran 1952. 52. Betul. Uh -huh dan Tapi... ini sebenarnya uh, uh, Datuk kalau kita tengok dia berbeza dengan apa yang disebut oleh Dr William Piven tadi. Mhm. Mm ah uh, Datuk kalau ikut uh, sekolah jenis aliran menggunakan uh, kata pengantar ataupun bahasa pengantarnya adalah uh, bahasa, bahasa ibunda, ibunda mereka. Betul. Tetapi DOE uh, Trust Singham telah pun menggariskan ordinan yang mana sekolah jenis aliran ini menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar. Ya. Yeah. Oh, okay. Tanpa mengetepikan bahasa ibunda masing-masing tadi. Ah Ha, masih boleh lagi? dijadikan bahasa mm -hmm. ketiga sekiranya Baik. ada lebih 15 pelajar yang mahu belajar bahasa tersebut. Mm -hmm. hmm. Itu yang saya kata tadi. Yep. Kelihatan macam uh, agak sama dengan mm -hmm. apa yang kita praktiskan hari ini. Yep. Tapi kalau kita tengok yang kita cerita ni tadi semua hanya di Uh, semenanjung sahaja. Betul Datuk. Sedangkan kita faham kita hari ini dalam negara Malaysia, Persekutuan yep. Malaysia ni kita ada Sabah dan Sarawak. Mm -hmm. uh, ada satu nama kalau saya tak silap nama dia uh, hate, Wood. Wood macam hate, tu. Datuk. Ya Woodhead. Ah uh, dia buat tentang Sabah dan Sarawak kalau saya tak silap. Kebetulan Datuk memang tuan E.W Woodhead pernah ada dengan kita tu. Ah uh, mungkin kita boleh dengar terus Datuk. Mungkin uh, boleh kongsikan sikit di Sabah dan Sarawak. Ah uh, sebab yalah Azar mm -hmm. kalau kita tengok keadaan di semenanjung dengan keadaan di Sabah dan Sarawak mm -hmm. agak berbeza bentuk Betul. muka bumi yep. uh, kalau kita nak kata hari ini dengan capaian internet mungkin bentuk mm -hmm. muka bumi di Sabah dan Sarawak menyukarkan capaian pembinaan sekolah dan sebagainya. Mm -hmm. Saya perlu maklumat yang lebih dekat sini supaya saya boleh pastikan pendidikan kita sama rata dicapai mm -hmm. ke seluruh negara. Baik, boleh tu. saya akan bantu Datuk. Ah okey. Baik, mungkin Tuan EW Woodhead uh, boleh perjelaskan kepada a uh, Datuk YB kita. <coughs> Uh, pada tahun 1995, terdapat cadangan Pembentukan Sistem Pendidikan Kebangsaan di Sarawak. Tujuan, bentuk perasaan ke kekitaan dan taat setia kepada negeri Sarawak dalam kalangan penduduk berbilang kaum. Mm -hmm. Antara cadangan yang pertama, wujudkan sekolah menengah berbilang kaum dengan menggunakan bahasa Inggeris atau bahasa pengantar. Yang kedua, seragamkan sukatan pelajaran dan peperiksaan. Dan yang ketiga kenalkan buku teks, berlatar belakangkan unsur tempatan, akhir sekali, pastikan pendidikan sivik diajar secara formal di sekolah. Mm -hmm. Manakala pendidikan kebangsaan di Sabah, uh, pindaan yang pertama ialah tingkatkan pengajaran bahasa Melayu dan bahasa, C bahasa Inggeris di sekolah Cina. Mm -hmm. Pindaan yang kedua, pastikan bahasa Inggeris diajar di sekolah Melayu dan bahasa Melayu diajar di sekolah Inggeris. Dan seterusnya, Tetapkan peperiksaan di sekolah menengah dikendalikan dalam bahasa Inggeris Matlamat ini untuk menyeragamkan kurikulum dan peperiksaan peringkat rendah dan menengah Serta melahirkan perasaan kebersamaan dalam kalangan kaum di Sabah hmm, Baik, terima kasih uh, Tuan E.W. Woodhead uh, Ini uh, saya nampak ada bagus juga, uh, juga Datuk dengan menyeragamkan Maksudnya sekolah Inggeris menekankan bahasa kebangsaan manakala sekolah kebangsaan menekankan bahasa Inggeris Datuk. Hmm. Saya nampak hmm. Uh, rentetan daripada cadangan E.W. Woodhead itu tadi bawa ke masa kita ya Azhar iaitu yeah. hmm. kalau kita tengok adanya peperiksaan di sekolah menengah. Kalau kalau di zaman kita uh, kita ada SPM. Mhm. Ah uh, seragam untuk Uh, sekolah Menengah mm -hmm. Dan kalau dulu kita ada UPSR Pemeriksaan yang seragam untuk sekolah rendah Tapi hari ini uh, kita dah gantikan dengan sistem yang lebih baik mm -hmm. uh, Lebih menyeluruh dan uh, mencapai semua pelajar-pelajar kita di sekolah yeah, uh, Tetapi dengan apa yang dikongsikan oleh Woodhead tadi Saya mm -hmm. faham Uh, saya barulah faham kenapa sistem itu begitu. Uh, agak menarik. Sebenarnya kalau kita tengok dalam laporan uh, oleh Woodhead tadi menunjukkan bahawa betapa Sabah dan Sarawak uh, menjadi asas kepada uh, integrasi antara kaum yang kita terapkan di sekolah dan hari ini kita di sekolah juga uh, menekankan uh, integrasi kaum itu supaya tidak ada Uh, perbezaan supaya semua orang boleh bertutur dengan bahasa yang sama dan boleh berkomunikasi dengan baik di antara satu sama lain. Baik, secara tidak langsung Datuk, dengan apa yang Datuk uh, huraikan, saya dapat faham. Sebenarnya secara tidak langsung apa yang berlaku dengan uh, ordinal ataupun laporan yang diberikan sebentar tadi ini secara uh, secara langsung boleh memberikan uh, ataupun memupuk rasa kasih dan sayang ataupun saling berkenal uh, kenalan antara satu dengan yang lain. Kalau kita maklum uh, di negeri Sabah dan Sarawak terdapat uh, banyak jenis kaum uh, pelbagai-pelbagai kaum itu di sana. So ini secara tidak langsung boleh memberikan uh, apa namanya kita kata perkenalan ataupun uh, memupuk rasa muhibah lah Betul. antara sesama rakyat Sarawak dan Sabah Datuk masuk akal Azhar hmm. kepelbagaian uh, etnik dan kaum di Sabah yes. dan Sarawak itu menyebabkan uh, laporan Woodhead mm -hmm. uh, menjadi kita punya penanda aras yep. untuk integrasi kaum yang kita praktiskan di dalam uh, pendidikan di negara kita mm -hmm. Walau bagaimanapun akhirnya eh, yeah. akhirnya saya dapati uh, yang menjadi asas kepada semua yang kita lakukan mm -hmm. uh, di dalam kementerian hari ini untuk memastikan pendidikan uh, mencapai satu standard yang uh, membanggakan yeah. mencapai uh, tahap yang sepatutnya mm -hmm. adalah berpunca daripada penyata Razak ah. uh, jadi saya rasa saya ada dengar Azam menyebut Tuan Razak tadi. Ya, betul. Jadi tak. saya sangat berminat nak dengar daripada Tuan Razak. Baik, Aa, boleh mungkin kita persilakan Yang Berhormat Tuan Abdul Razak selaku Menteri Pelajaran pada ketika ini Datuk di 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 tahun ini mungkin uh, Tuan Abdul Razak boleh kongsikan? Baik, terima kasih. Jawatan kuasa pelajaran yang dipengurusikan oleh saya sendiri dan semasa itu secara rasminya saya sebagai Menteri Pelajaran Persekutuan Tanah Melayu yang pertama kami ditubuhkan untuk mengkaji semula sistem pendidikan sedia ada. Jawatan kuasa telah mencadangkan satu sistem pelajaran yang baru dan semasa itu penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 telah mengemukakan teras pembentukan sistem pendidikan kebangsaan dengan hasrat memupuk integrasi dan perpaduan dalam kalangan rakyat berbilang kaum dengan melalui tiga perkara. Yang pertama adalah sistem persekolahan yang sama bagi kanak-kanak daripada semua bangsa yang kedua adalah bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama. Yang ketiga adalah kandungan kurikulum yang seragam dan bercorak kebangsaan. Penyata jawatan kuasa ada juga mencadangkan sekolah umum menggunakan bahasa Melayu, sekolah jenis umum menggunakan sama ada bahasa Inggeris, bahasa Cina atau bahasa Tamil. Bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dijadikan mata pelajaran wajib di semua sekolah sekolah menengah kebangsaan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar manakala bahasa Inggeris menjadi mata pelajaran. Hmm. Hmm. Baik, terima kasih uh, Yang Berhormat Tun Abdul Razak uh, selaku Menteri Pelajaran di Kerajaan Saudi berkongsi. Betul. Macam mana Datuk? Pada hemat Datuk? Saya rasa yalah uh, asas kepada jawatan Yang saya sandang hari ini <tuk> adalah daripada a uh, Tun Razak tadi <tuk> dan saya rasa maklumat yang saya perolehi cukup saya rasa saya dah tahu apa yang saya nak buat untuk memantapkan pelajaran pada zaman kita. Baik Datuk, ah, saya dengar Datuk sebut Datuk dah dapat semua maklumat yang Datuk nak. Ah, sekarang ni Datuk, apa kata jom kita balik ke tempat asal kita Datuk? Betul Azza, okay. saya setuju. Kita balik ke zaman kita, jom. Baik. Satu, dua, tiga. Ah, kita dah kembali Datuk. Ha -ha. Tak nak nampak hitam putih lagi tu. Ah, ha -ha. itulah tadi macam filem lama eh Azhar. Betul tu. Okey tu. Alhamdulillah kita dah dapat semua maklumat tapi kita nak berhenti rehat seketika tu. Baik. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam mendengar atas Direct TV KPM. Tengah atas didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ha, kita masih bersama dengan cikgu kita, cikgu Muhammad Ridwan Abdullah Sani. Jurulatih utama kebangsaan sejarah sekolah menengah agama Datuk Kelana Petra. Makmur, Seremban, Negeri sembilan. Negeri sembilan. Itu dia cikgu. Tadi kita dah mengantau jauh cikgu. Dia dah mengantau jauh. Kalau mengikut protokol kesihatan, kena jaga kebersihan. Betul. Kita nak kena sanitasi tangan. Betul? Kita. Silakan cikgu. Baik. Ah, ha, itu kalau anda pergi mana-mana pastikan ada gel pembasmi kuman bersama dengan anda. Kalau di rumah boleh gunakan air dan juga sabun. Objektif ni sama untuk pastikan kebersihan kita terjaga dan kita ada rakan-rakan saya ataupun murid-murid uh, daripada Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan yang juga bersama-sama dengan kita yang cukup-cukup luar biasa memainkan peranan mereka sebentar tadi cikgu. Betul? Tapi kita tak nak lengahkan masa, kita uh -huh. dah dapat segala input dan juga maklumat daripada mereka sebentar tadi. Mungkin kita nak dengar daripada cikgu pula untuk mengharmonikan ordinan-ordinan dan juga laporan-laporan tadi cikgu. Baik. Uh, jadi kita kita hari ini kita sedang ceritakan tentang uh, dasar mm -hmm. pendidikan kebangsaan dasar pendidikan kebangsaan jadi untuk kita tahu kita mesti tahu dia punya asal usul dia lah baik. so kalau kita tengok pada slide yang telah saya kan kita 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 undur balik mm -hmm. apa yang dikongsikan oleh rakan-rakan kita sebentar tadi baik yep. sistem pendidikan kebangsaan ya kalau kita tengok asalnya pentadbiran british sistem sekolah berkembang mengikut kaum ha ini mm -hmm. yang yang mereka lakukan ketika itu eh Sabah dan uh, Sarawak dan Sabah, sekolah vernakular Melayu, sekolah Cina dan ada Mubalih Kristian. Mm -hmm. uh, sistem persekolahan gunakan bahasa pengantar dan kurikulum yang berlainan. Berpecah-pecah. Ya. Yep. Berpecah-pecah. Okey, sistem ini menghalang usaha untuk menyatupadukan rakyat. Mm hmm. Disebabkan benda ni dah dah berjalan sekian lama ya, Zah? Yep. sekian lama. Okey, <laughs> jadi hasil daripada situlah ah uh, maka keluarlah ah uh, ini dia punya susunan kronologinya bermula dengan laporan Bans mm -hmm. pada 1951 yep. kemudian Fen Wu juga mm -hmm. tadi yang kita kata ada dua orang Dr William P Fen Betul. dan Dr Wu Yao mm -hmm. yang membuat uh, laporan Fen Wu Baik. kemudian kita hasil daripada laporan Barnes dan laporan Fen Wu EEC mm -hmm. uh, Tri sebagai ahli pelajaran dalam sistem ahli yep. yang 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 kuasa ketika itu telah me, uh, melancarkan mm -hmm. Ordinan Pelajaran 1952. Baik. Ditambah baik pada tahun 1955 dengan laporan Woodhead di baik. Sabah dan Sarawak. Mm -hmm. uh, dan akhirnya, uh, selepas Pilihan Raya 1955, baik. Menteri Pelajaran Persekutuan Tanah Melayu yang pertama mm -hmm. memegang portfolio iaitu uh, Tun Abdul Razak Hussein mm -hmm. eh, uh, telah mengeluarkan penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 Baik. atau kita kenali sebagai penyata razak mm -hmm. dan kalau ha. kita tengok penyata razak ini adalah asbab daripada laporan-laporan sebelumnya yeah. Datuk dan ini sebenarnya peranan yang sangat penting. Betul. Daripada Barnes, LJ Barnes, Fenwu daripada E.C. Trisingam dan juga Woodhead sendiri. Betul. Untuk membentuk penyata jawatan kuasa ni Cikgu eh? Betul. Mm -hmm. okay. Jadi kita cuba balik. Ha. Mungkin tadi murid-murid dekat rumah tak perasan yeah. apa yang kawan-kawan kita kongsikan bercakap. Mm -hmm. Yalah sedang memainkan watak gambar hitam putih TV hitam putih ni dia dia tak berapa bunyi tak berapa nak jelas yeah. kan okey hmm. jadi kita kita cuba imbas kembali kita tengok hmm. eh okey laporan ban 1951 eh Baik. laporan ban 1951 uh, merupakan jawatan kuasa pelajaran melayu dipengerusikan oleh individu yang nama dia LJ Ban ah hmm. tu ada gambar dia dekat situ handsome orang eh ah uh, okey tekanan uh, tekankan kepentingan sekolah rendah Baik. bina satu rupa bangsa Uh, yang anggap tanah Melayu sebagai tempat tinggal. Uh, dan yang paling penting kekal dan tumpuan taat setia eh. Ah uh, bukan sekadar tempat tinggal saja. Bukan serba. sekadar tempat tinggal. Mm -hmm. Baik. Taat setia. Ini Baik. yang paling penting eh. Mm -hmm. Antara kandungan dia sekolah rendah gunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris mm -hmm. sebagai bahasa pengantar dan sekolah menengah gunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Bahasa dijadikan uh, agenda. Uh, penyatu paduan di dalam yep. laporan Bans. Okey, mm -hmm. kita tengok apa pula kata laporan Funwoo. Mm -hmm. Okey, dalam laporan Fenwu dia kata apa? Ah uh, diterbitkan berikutan bantahan masyarakat Cina terhadap laporan Bans sebab yeah. ialah laporan Bans tadi hanya laporan tentang orang Melayu. Mm -hmm. Okey. Kemudian dipencadangkan penambahbaikan jadikan sekolah Cina sebagai institusi memberi faedah kepada penduduk tanah Melayu. Mm -hmm. Kemudian antara kandungan dia sekolah Cina diteruskan secara berasingan di bawah sistem kebangsaan mm -hmm. pendidikan sekolah Cina harus berorientasikan tanah Melayu. Baik. Ha, jadi mm -hmm. kalau kita tengok dua laporan tadi Barnes dan Son yep. Wu kandungan mm -hmm. dia agak berbeza. berbeza. Tapi ada teras yang sama kebangsaan. Yep. Yep. kebangsaan ha. tetapi memfokuskan fokusnya mungkin Fokus berbeza. Fokus yang lah. berbeza. Mm -hmm. Jadi right. ketika itulah sistem ahli diwujudkan, mm -hmm. EC Tsui Singam dilantik sebagai ahli pelajaran. Apa yang EC Tsui Singam buat? Kita Baik. tengok. Mm -hmm. Maka di bawah ahli pelajaran di dalam sistem ahli kita tengok telah diluluskan satu ordinan iaitu ordinan pelajaran 1952. Baik. Okey. Apa yang diluluskan? Penasihat pusat pelajaran meneliti laporan Bans dan laporan Fenwu. Kedua-dua uh -huh. laporan diambil. Baik. Diterima. Kita uh -huh. tak tolak. Yeah. Kita mahu inklusif untuk semua. Ya. Yeah. Okey. Kemudian tujuan membentuk sistem pendidikan yang menggunakan bahasa rasmi persekutuan. Mm -hmm. Sekarang waktu tu dah ada persekutuan Tanah Melayu. Ya. Yeah. Okey, kemudian kita teruskan. Semua murid dari pelbagai bangsa disatukan dalam satu sistem berorientasikan Tanah Melayu. Ah ha, dah. Tak payah tadi Inggeris ke, Cina ke, India ke tak. Kita satu sistem yang sama, Tanah Melayu. Mhm. Mm Okey, kemudian baru kita pergi ke seterusnya. Antara perkara yang termaktub, Tanah Melayu dua jenis sekolah rendah Gunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Mm -hmm. Kenapa ada bahasa Inggeris, Inggeris itu? Sebab waktu ni kita belum ada Perdana Menteri, kita ada Pesuruh Jaya Tinggi British. Ha, ah. ah, eh. Okay, bahasa Cina dan bahasa Tamil, bahasa ketiga, sekiranya ada 15 orang murid dalam kumpulan yang sama, Baik. sekolah menengah gunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Seterusnya, Ordinan ini, undang-undang pertama berkaitan pembentukan satu sistem persekolahan rendah, uh -huh. berteraskan bahasa Inggeris dan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Nampak dia merupakan undang-undang yang pertama berkaitan dengan pendidikan untuk negara kita azam. Ini kita kata sebagai sumbangan EIC to single. Ya, uh -huh. sebagai ahli pelajaran ketika itu. Jadi Ordinan Pelajaran 1952 ni kalau kita letakkan dia sebagai pemula uh -huh. kepada semua yang ada di dalam dasar pendidikan negara kita hari ini Baik. eh. Baik. Mm ah, -hmm. uh, bagaimanapun, mm -hmm. ordinan ini masih belum dapat penuhi aspirasi semua kaum di tanah Melayu kerana tetap mendapat tentangan daripada kaum-kaum yang ada. Baik. Ah, uh, itu dia. Maksudnya kira masih ada lagi yang perlu diperbaikilah. Ya. Yeah. Mm -hmm. Baik. Tapi kita tak cerita tentang apa yang nak baiki itu Betul. sebab benda itu dah ada. Kita Betul. belajar sejarah, benda Betul. dah berlaku. Tapi saya nak tanya dengan Murid-murid yang ada. Baik, jom ha. mari kita cuba tanya dekat dia. Boleh. Siapakah tadi cuba? kita dah buat dekat mm -hmm. awal, kita dah buat penerangan dekat sini mm -hmm. baik soalan saya. Apakah kandungan Ordinan Pelajaran 1952? Murid-murid di atas talian, siapa nak cuba jawab? Baik, ini baru je tadi eh, cuba je. Ha, kita dah ulang dua kali <laughs> ni. Kita dah ulang dua kali. Okey, siapa nak jawab? Silakan. Okey, angkat tangan. Siapa nak jawab? Okey. Ya. Ha, silakan. E.W. Woodhead atau nama sebenar? Nazimah. Nazimah. Nazima. Okey, teruskan Nazimah. Nazima. Uh, saya minta ulang soalan. Uh, apakah kandungan Ordinan Pelajaran 1952 Nazimah? Silakan Nazimah. Uh, kandungan kandungan mm -hmm. yang terdapat ialah di uh, Tanah Melayu ada dua jenis sekolah rendah mm -hmm. menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Mm -hmm dan bahasa cina serta dan bahasa tamil bahasa ketiganya sekiranya ada 15 orang murid kumpulan sama Bye. sekolah menengah Sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris ataupun bahasa pengantar. Baik. Ha ni tanda murid murid kita tak tidur dah. Baik. Baik. Ha mereka fokus ha. Mereka cikgu. fokus. Kita sambung lagi. Kita Baik. sambung lagi Sini Silakan cikgu. Okey kemudian kita ada laporan Woodhead. Mm -hmm. Okey Woodhead juga memberikan laporannya berkaitan dengan Sabah dan Sarawak. Dari tadi semua dekat Tanah Melayu. Yep. Sekarang Sabah dan Sarawak, mm -hmm. so WH merupakan ketua pegawai pelajaran dari Britain Baik. diundang tinjau perkembangan pendidikan. Dan dicadangkan oleh Woodhead Perkasakan pendidikan peringkat rendah dan menengah Titik beratkan kepentingan bahasa Inggeris Sebagai bahasa pengantar uh -huh. Wujudkan sistem pembiayaan pendidikan yang teratur Dan di bawah laporan Woodhead 1995 uh -huh. Telah membentuk pendidikan kebangsaan di Sarawak Dan pendidikan kebangsaan Di Sabah, di Sabah. Dia uh -huh. cuma fokus Di Sabah dan Sarawak Ketika itu Baik. Dan mungkin ketika itu Tidak ada cadangan Untuk membentuk Malaysia uh -huh. Untuk Sabah dan Sarawak Masuk ke Dalam Persekutuan Malaysia Bergabung dengan uh, Tanah Melayu yeah. Baik. Baik ha Soalan yang keseterusnya Baik okay. Sekali lagi Kita tanya dengan Murid-murid di atas talian Apakah Cadangan Laporan Woodhead Di Isabah? Sabah Dan Sarawak uh -huh. Pada tahun 1955 Siapa nak jawab? Siapa yang nak jawab? Saya, Sir. Ya. Saya. Baik, LJ silakan. Bans. LJ Barnes. Terdapat cadangan pembentukan sistem pendidikan kebahasaan di Sarawak. Mm -hmm. Antaranya ialah cadangan pertama, wujudkan sekolah menengah berbilang kaum menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Baik. Yang kedua, menyeragamkan sukatan pelajaran dan peperiksaan. Yang ketiga, mengenalkan buku teks berlatar belakangkan unsur tempatan dan cadangan yang terakhir, pastikan pendidikan sivik diajar secara formal di sekolah. Laporan Woodhead 1955 di Sabah pula telah diterima dengan beberapa pindaan. Pindaan yang pertama, tingkatkan pengajaran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris di sekolah Cina. Yang kedua, pastikan bahasa Inggeris diajar di sekolah Melayu dan bahasa Melayu diajar di sekolah Inggeris. Dan pindaan yang terakhir, tetapkan peperiksaan di sekolah menengah dikendalikan dalam bahasa Inggeris. Baik. Mungkin sebelum tu LJ Bans mungkin boleh perkenalkan nama sendiri. LJ Bans nama sebenar? Nama saya Anu Naura, boleh panggil saya Nur. Anu Naura. Baik, terima kasih Anu Naura. Ah okey, adakah jawapan Anu Naura betul? Ah uh, cikgu sebab Anu Naura memegang watak LJ Bans. Ya, yeah, bukan tapi Woodhead. Dia mm -hmm. boleh menjawab tentang Oh, uh, betul. Kalau kita tengok apa yang wow. ada dekat skrin okay. sama dengan apa yang uh, a jawab tadi. Baik. Ha, dia uh -huh. ada uh, wujudkan sekolah menengah apabila kaum seragam uh -huh. keseragaman pelajaran, yeah. kena ada buku teks sebelah hadapan, belakangkan usaha tempatan dan penggunaan bahasa dan sebagainya, eh. Uh -huh. okay. Seterusnya, uh -huh. apa yang lebih menarik pada saya adalah yang ini. Baik. Ini sabuk. adalah yang kedua terbesar selepas a uh, pe uh, ordinan pelajaran 1952 iaitu uh -huh. Uh, menteri pelajaran kita yang pertama iaitu Tun Abdul Razak, Razak Hussein. Jadi mm -hmm. penyata jawatankuasa pelajaran 1956. Mm -hmm. Okey apa yang dicadangkan di situ jawatankuasa dipengerusikan oleh Dato Abdul Razak Hussein mm -hmm. menteri pelajaran yang ditubuhkan untuk kaji semula. Baik. Kaji semula eh. Okey jadi jawatankuasa ini cadangkan satu sistem pelajaran kebangsaan yang baru. Baik. Penyata jawatankuasa pelajaran 1956 mm -hmm. kemukakan teras pembentukan sistem pendidikan kebangsaan iaitu Sistem persekolahan, eh? sistem persekolahan sama kanak-kanak untuk semua bangsa yang ada di Tanah Melayu dan hari ini kita boleh sebut Malaysia lah, Baik. seluruh Malaysia semua sama. Eh? Kemudian bahasa kebangsaan dijadikan bahasa pengantar di sekolah-sekolah ini tadi untuk dipetuturkan Baik. sebagai bahasa pengantar ya. dan seterusnya kandungan kurikulum yang seragam dan bercorak kebangsaan eh bila saya tengok cikgu untuk yang ketiga ni kita nampak unsur-unsur untuk mengelakkan berlakunya diskriminasi antara kaum cikgu dan ini satu tindakan sebenarnya kita kata tindakan yang permulaan yang sebenarnya sangat-sangat baik cikgu betul betul baik cikgu sebab diskriminasi ni kita memang tak nak di sekolah. Kita baik. mahu hak kesamarataan untuk semua. Ya. Yep. Ha, ke hari ini pun di sekolah kita masih lagi mengekalkan hak kesamarataan untuk semua. Tidak ada diskriminasi, diskriminasi. akan berlaku. Mm hmm, baik cikgu? Baik. Ini untuk penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 ya. Mhm. Baik. Azhar. Mm -hmm. baik. Ha, kita nak teruskan dengan soalan? Boleh Atau cikgu. Boleh eh? Kita bagi satu soalan lagi untuk murid-murid di atas talian. Ya. Yep. Baik, sejauh manakah penyata Razak mampu mengukuhkan perpaduan melalui pendidikan? Ha, tadi dia boleh baca dekat slide, ha? dia boleh baca dekat buku, sekarang kita minta dia berfikir. Siapa nak cuba siapa jawab? Siapa yang nak cuba jawab? Ha. Silakan. Baik, Tuan Derazak yeah. Husin, Don Derazak Husin sendiri nak jawab ni. Baik, Baik. teruskan. Tuan Derazak, boleh Razzak boleh, boleh uh, perkenalkan nama sebenar sebelum menjawab terlebih dahulu. Nama saya Iris Arisa, boleh panggil saya Iris. Baik, Iris, teruskan. Saya rasa sehingga kini juga penyata Razak masih mengukuhkan perpaduan melalui pendidikan. Mengapa? Uh -huh. Kita berbalik semula pada penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 uh -huh. atau sekarang lebih dikenali sebagai penyata Razak. Di situ, penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 telah mengemukakan teras pembentukan sistem pendidikan kebangsaan dengan hasrat memupuk integrasi dan perpaduan dalam kalangan rakyat mm -hmm. berbilang kaum dengan melalui beberapa perkara mm -hmm. dan di antaranya adalah bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama. Kita lihat sekarang bahasa kebangsaan masih digunakan sehingga kini sebagai bahasa pengantar utama. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih kepada Iris Arisa. Jawapan mm. yang sangat meyakinkan cikgu. Mm -hmm. Oh, intonasi dia sangat yakin. Baik, apa pandangan cikgu? Pandangan saya mengukuhkan perpaduan melalui pendidikan. Betul. Mm -hmm. Kalau kita tengok hari ini mm -hmm. memang uh, segala-galanya adalah berbagai kaum macam yang saya katakan tadi. Mm -hmm. Tidak ada diskriminasi baik kepada murid mahupun kepada guru atau mana-mana warga sekolah. Baik. Main bola di sekolah, mm -hmm. tidak ada bola untuk satu bangsa saja ataupun mm -hmm. satu kelas saja tak. Semua orang boleh main bola. Ah. Belajar sejarah di sekolah, semua Baik. orang belajar sejarah. Baik. Belajar sains, semua orang belajar sains. Mm -hmm. Kalau cikgu tu adalah Cikgu sains sekolah tu mm -hmm. semua orang ke belajar sains dengan cikgu tu. Oh, Kita okay. tak asingkan cikgu A ajar kumpulan pelajar ni je, mm -hmm. cikgu B ajar kumpulan pelajar ni je. Cikgu A ni dia bagus. Ah, mm -hmm. uh, ambil kumpulan pelajar ni je pelajaran dia tidak. Baik. Kita mm -hmm. tidak buat begini dalam Dan sistem pendidikan hari saya, ini. Saya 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 perasan cikgu bila saya dengar tadi daripada Iris, Iris ada menggunakan kata kunci yang cikgu ada sebut tadi mm -hmm. adalah integrasi kaum. Betul? Ah, ha, itu mm -hmm. kata kunci yang saya dengar yang diulang kembali oleh Airis. Baik Cikgu, kita dapat dengar bagaimana uh, kelima-lima laporan dan uh -huh. akhirnya daripada laporan empat laporan itu terbentuk ataupun uh, adanya penyata razak ataupun penyata uh, kita kata tadi uh, penyata razak lah uh -huh. kan, tahun 1956. Dan uh, kita nak berhenti seketika Cikgu untuk sebelum uh, kita teruskan lagi uh, kita punya pembelajaran kita dan juga pengajaran kita untuk hari ini. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam dengar atas Didik TV KPM. The cat sat on dengan Atas Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan juga Cikgu Muhammad Ridwan Abdullah Sani serta rakan-rakan saya daripada Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan serta anda yang berada di rumah pada ketika ini baik Cikgu tadi kita dah tahu hmm. berkenaan dengan kelima-lima laporan penting hmm. dalam membentuk institusi pendidikan yang luar biasa ni Cikgu mungkin hmm. kita kata kita nak ulang kaji semula hmm. untuk kelima-lima ni Cikgu mungkin hmm cikgu boleh uh, ulang kaji sama-sama insyaAllah. Uh, jadi kalau kita tengok, eh, uh, ingat dia bermula dengan laporan oleh LJ Bans. Yep. Mm -hmm. uh, 1951. Betul. Kemudian daripada laporan LJ Bans, mm -hmm. uh, terbitnya bantahan. Kemudian uh, bantahan ini menyebabkan terbitnya laporan yang kedua. Baik, saya eh, nak cuba teka cikgu. Uh, laporan Fenwu cikgu. Uh, ya, laporan Fenwu. Baik. Jangan tersilap, mm -hmm. Fenwu adalah... Dua orang. dua orang Dr W William, William, P. William P. P Fern, Fern. Okay, dan, dan Dr Wu, Wu Teow. Ha jadi dua hmm. orang ni barulah jadi nama dia laporan Fern Wu. Mm -hmm. Okey. Kemudian disebabkan oleh dua laporan Baik. yang satu tadi wujud kemudian wujud laporan kedua membantah laporan yang pertama mm -hmm. maka ahli pelajaran yep. yang merupakan Uh, uh, kabinet yang pertama eh, ya. Tanah Melayu ketika itu iaitu mm -hmm. EEC Turai Singap mm -hmm. yang merupakan ahli pelajaran dalam sistem ahli ketika itu, Baik. telah pun uh, melancarkan Ordinan Pelajaran 1952 mm -hmm. uh, dengan, uh, dengan kesimpulan yang diambil daripada laporan Barnes dan Fen Wu, Baik. dia pun membentuk Ordinan Pelajaran 1952, 1952. Mm -hmm. pada masa yang sama, di Sarawak dan Sabah, yep. EW Woodhead telah mm -hmm. membuat laporan untuk Uh, pelajaran di sana Baik. di Sarawak dan Sabah. Jadi uh, mula mencadangkan bahawa sekolah dengan satu aliran, menggunakan satu bahasa pengantar, mm -hmm. menggunakan kurikulum yang seragam uh, dan tidak ada diskriminasi. Mm -hmm. Semua orang, semua kaum, semua etnik boleh menikmati pelajaran dalam sistem dan kurikulum yang sama. Baik, itu Aa. aku kata apa sumbangan daripada E.W. Woodhead. Ah cikgu, hmm. tidak tercecer. Kalau kita Betul. tengok sebelum-sebelum sebelum-sebelum kepada sebelum, sebelum, daripada E.W. Woodhead semua memfokuskan kepada Benakula. Semenanjung. Ya, hmm. dan masing-masing dan hanya berfokus kepada Semenanjung dan Baik. di Sabah dan Sarawak tidak ada maklumat yang jelas. Baik, Aa. dan ini kita kata sumbangan daripada E.W. Woodhead menyusun ataupun menggubal satu ordinan ataupun laporan, laporan. bagi memperkukuh apa institusi institusi pendidikan di sekitar negeri Sabah dan juga Sarawak dan hmm. akhir sekali cikgu akhir sekali ha dalam semua-semua ini berlaku ya. maka menjelanglah pilihan raya 1955 ya. dan kabinet yang pertama betul-betul solid terbentuk untuk tanah Melayu maka munculnya uh, Tun Abdul Razak ya. sebagai menteri pelajaran yang pertama persekutuan baik uh, ya. jadi Tuan Abdul Razak terus mengambil kira daripada laporan BAN, uh -huh. Wu dan masukkan uh, Ordinan Pelajaran 1952 daripada EC Turai Singgah e uh -huh. dan diletakkan sekali membentuk uh, ada, jawatan kuasa pelajaran uh -huh. 1956 Baik. ataupun kita kenali sebagai penyata Razak. Uh -huh. Dan penyata Razak ini sebenarnya paling hampir dengan sistem pendidikan yang kita jalankan. Uh, hari ini ah. hari ini di negara kita okay. ada sekolah rendah Baik. ada sekolah jenis kebangsaan Baik. ada sekolah kebangsaan uh -huh. tetapi bahasa pengantarnya adalah Bahas... sama menggunakan bahasa, bahasa kebangsaan, kebangsaan. Uh -huh. kita ada sekolah menengah juga menggunakan bahasa pengantar uh -huh. bahasa kebangsaan uh -huh. bukan ke sama macam kita hari ini sama cik Lebih cik. kurang hampir sama tapi hari ini kita dah mantapkan lagi uh -huh. dan ada beberapa laporan dan penyata selepas daripada uh, penyata Razak 1956 hmm. ni ada beberapa lagi yang kalau nak tahu kita bertemu dekat episod-episod episod yang akan datang betul. kita boleh membincangkan benda-benda ni betul ha. dan mungkin kalau kita tengok uh, perbezaan seiring dengan uh, pembangunan teknologi ataupun apa apa modennya teknologi pada hari ini kalau dulu mungkin dari sudut institusi pendidikan hanya memfokuskan kepada uh, dalam kelas dan ketika hari ini kalau kita tengok mungkin hikmah daripada uh, covid pandemik covid 19 uh, 19 ini juga sebenarnya adanya berlaku satu lonjakan yang luar biasa juga dengan adanya didik TV KPM betul serta saya sendiri cikgu di sini betul betul ha <laughs> itu memang kita tak nafikan ya, kalau kita tengok itu, itu, itu kita kata uh, apa apa perubahan seiring dengan uh, kecanggihan teknologi lah cikgu ya. Itu yang saya kata tadi saya mm -hmm. nak je bagi tahu dengan Tun Razak tadi bahawa yep. di zaman kita mm -hmm. kita dah tak sekolah dekat dalam kelas lagi dah. Mm -hmm. Ah ha, kan tengok macam tahun ni kita hanya ber PDPR di rumah. Baik. Tetapi semuanya berjalan seperti biasa baik. Termasuk aktiviti co-curriculum Pelajar itu. masih boleh berkawat kaki Ya betul cikgu ha. Dan yang paling penting cikgu Sebenarnya dengan asbab sumbangan individu-individu penting ini terdahulu Sebenarnya memberi impak yang sangat besar Kepada institusi pendidikan kita betul. hari ini Sehingga kita mampu untuk menambah Atau bukan kita kata menambah baik Tetapi uh, memperbaiki eh, Lebih kurang lah kan Kita kata dengan apa yang ada itu Mungkin ditambah baik Supaya menjadi lebih baik hmm. Baik cikgu Sedar tak sedar, cikgu Kita dah hampir sampai kepenghujungan sangan dalam mengatas uh -huh. di TV KPM kita pada hari ini uh -huh. dan uh, pembelajaran mata pelajaran uh, sejarah ini dengan topik kita sistem pendidikan kebangsaan secara terus membuka mata kita bagaimana jerih payah mereka yang terdahulu dalam nak memastikan isi ini terus uh, terjamin dan terjaga untuk anak bangsa dan mungkin cikgu ada rumusan terhadap pembelajaran kita pada hari ini cikgu Betul Azhar kalau kita tengok eh secara kurikulumnya kita tengok kesimpulan daripada apa yang kita belajar hari ini yep. eh kita tengok Perkara yang pertama, penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 mm -hmm. menjadi asas kepada pembentukan sistem pendidikan kebangsaan yang kita uh, amalkan hari mm -hmm. ini eh. Yang kedua, melalui sistem ini sukatan pelajaran dan peperiksaan seragam serta menggunakan bahasa pengantar yang sama menjadi langkah penting untuk memupuk semangat perpaduan, nilai kewarganegaraan, identiti sepunya, mm -hmm. kesetiaan kepada negara dalam kalangan generasi muda. Dan mm -hmm. ini, kalau hari ini, di dalam kurikulum semasa, kita panggil dia sebagai membentuk profil murid. Mm -hmm. Aa, kita mahukan murid yang mempunyai patriotik, berpengetahuan, mempunyai daya fikir yang baik, akhirnya menjadi anggota masyarakat Malaysia yang baik dan menjanjikan masa depan Malaysia yang lebih ...cerah di Malaysia akan datang mungkin ada rakan-rakan ataupun murid, murid di rumah yang sedang menonton pada ketika ini tanya cikgu bagaimana nak mendapatkan bahan-bahan yang uh, cikgu sampaikan sebentar tadi mungkin ada uh, portalnya ataupun lamannya bagaimana cikgu betul okey uh, untuk pelajar untuk murid-murid pada hari ini mm -hmm. eh, kalau kita tengok mereka dah biasa dengan portal The 5 Aa, boleh dah biasa dengan portal delima So boleh terus yep. kepada uh, Sumberku mm -hmm. So di sumberku tu Okey murid-murid boleh uh, Tengok seperti mana uh, laman web yang tertera di bawah mm -hmm. Boleh terus ke situ Dan memilih uh, Jangan lupa Ambil terus subjek sejarah Dan terus kepada Tajuk kita hari ni Bahan, latihan dan notanya Ada di situ Azhar Baik itu dia Dan yang paling penting cikgu, Saya sangat uh, tertarik dengan Satu kata pujangga Kalau kita nak melihat pemimpin di masa akan datang maka lihatlah pemuda dan pemudinya pada hari ini maka uh -huh. nak memberitahu bahawa pentingnya pendidikan dalam nak membentuk jati diri seorang manusia dan insyaallah kita nak ucap jutaan terima kasih kepada cikgu Muhammad Ridwan Abdullah Sani jurulatih utama kebangsaan sejarah sekolah menengah agama Datuk Klana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan kerana sudi bersama kita pada hari ini cikgu dan juga tidak saya lupakan rakan-rakan saya daripada sekolah yang sama sekolah menengah agama Datuk Klana, uh, Klana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan yang memainkan peranan watak yang sangat luar biasa pada hari ini terima kasih banyak-banyak semoga -banyak. uh, terus sukses terus maju jaya serta anda yang berada di rumah jangan lupa temu janji kita setiap hari uh, kita akan ada Didik TV KPM 8 hingga 10 pagi untuk mendengar atas sampai berjumpa di lain masa dan di lain ketika Assalamualaikum dan salam sejahtera